kita kita tahu kita fragile, tapi kita embrace our fragility, embrace your vulnerability. Itu tandanya kita sejahtera mental dan psikologi kita. Bila mana kita mampu embrace the vulnerability yang kita ada. Cukup-cukup kita rasa shameful of our limitations, of our vulnerabilities. Everyone have them. Bila kita duduk rasa macam tu, kita duduk rasa sepertinya kita duduk dalam dunia kecil je. Aku tak boleh lah buat macam dia. Aku tak cukup bagus kan, aku tak cukup lawa, aku tak cukup duit kan. Banyak benda boleh buat tanpa duit, InsyaAllah, dengan izinnya kan. Banyak benda boleh buat, banyak resources around us that we can use kan. Di Malaysia ni InsyaAllah banyak resources kita boleh guna. Tetapi motivasi yang tinggi datang daripada kesejahteraan mental yang tinggi juga. Dan kesejahteraan mental itu perlu datang dari orang yang mampu embrace dia punya vulnerabilities, dia punya kelemahan dia. It's okay to not be perfect because nobody is perfect. Rasulullah SAW ada masa dia vulnerable juga kan. Dia cakap tadi dia takut, dia mencari pakar, dia tak tahu segalanya. Dia perlukan Khadijah untuk menenang dia kan. Dia perlukan orang lain. Jadi mencari seseorang yang menerima kita tanpa syarat itu juga penting. And you are very lucky if you do have one. Alhamdulillah, I have abundant of people around me. Alhamdulillah, yang boleh menerima kelemahan saya, yang boleh menerima juga, yang boleh mengenal pasti juga kekuatan yang kita ada. Jadi kita tak mahu juga orang yang inflated self esteem ya. Ke depan bagus tapi dalamnya sebenarnya sangat vulnerable. Ke depan, dekat depan orang nampak macam cantik, bijak dan sebagainya, tapi dalam kosong. Kita hanya boleh bagi bila kita ada sesuatu kan ya? Okey, pause sekejap macam sebenarnya kena berhenti. Okey, so saya dapat saya duk fikirlah apa yang nak cakap kan. So tadi cerita saya tadi, kisah saya tentang vulnerability saya tadi, saya tulis dalam salah satu bab daripada buku ni yang dipublish last year dalam Menara Akademia, Gading Mana Yang Tak Retak. Ini satu buah buku kompilasi daripada 18 orang penulis yang ada naik turun dalam perjalanan mereka menjadi ahli akademik di universiti. Wanita kesemuanya, insyaAllah. Jadi saya menceritakan tentang kisah saya kena buli, kisah saya di Jepun kan, antara kisah saya kehilangan adik, antaranya ditulis di dalam buku ini untuk pembaca mendapat manfaat lah. Na'udzubillah kalau saya sound macam riak ke membesar-besarkan, tak. Saya sangat banyak kelemahan. Yang ada yang saya kata, ada yang saya simpan. Kalau kenal saya akan tahu, nampak je, banyak je. Okey, cerita tentang Nabi pula ada dalam kisah ni. Nabi juga seorang manusia yang saya beli khas untuk malam ni sebenarnya, sebab saya nak tengok kat mana sisi Nabi yang vulnerable tu kan. Tapi rupanya banyak kisah ni di sini. Antaranya adalah apabila Nabi Rasulullah SAW bermasam muka dan memalingkan mukanya apabila berdepan dengan pemimpin Quraisy, Abu Jahal sebagainya, dan mereka selalunya mencaci baling tai, baling kan haiwan punya dalaman, organ dalaman. Tapi kali ni mereka ramai-ramai 4-5 orang duduk nak dengar dia. Jadi dia excited untuk nak cerita ni tentang Islam ni. Tiba-tiba ada suara dekat belakang dia, "Wahai Rasulullah, bolehkah kau ajarkanku tentang Islam? Ajarkan aku tentang apa yang Allah ajarkan pada engkau," dia kata. Ini adalah sahabat iaitu Abdullah bin Ummi Maktum yang buta penglihatan. Dan Nabi berasa canggung pada ketika itu. Dia divided between nak meneladani seorang sahabat yang baru je masuk Islam dan nak belajar, dan kedua dengan pemimpin Quraisy ni bukan selalu dia nak dengar aku ni. Kalau aku dapat dia orang, mesti semua orang akan masuk Islam pada dia. Jadi Abdullah Ibn Maktum ni sebabkan dia buta, dia tak dapat baca cues yang Nabi tunjukkan ni. Dia tak nampak kan. Jadi, ataupun kalau dia nampak pun, dia teruja nak belajar tentang Islam. Jadi dia tak dapat nak jadi dia ulang soalan yang sama. Jadi Nabi dia tak cakap sepatah pun ke tak suka ke apa, tak cakap. Tetapi bahasa badan dia tu menunjukkan bahawa dia lebih kepada
kafir Quraisy pimpinan. Jadi Allah tu turunkan ayat surah Abasa 1 hingga 10 ya, tentang menegur Nabi. Baca sikit ya. Nak baca. Menegur Nabi dan menyatakan bahawa engkau tak akan bersalah bila mana engkau tak dapat untuk mengajar ataupun mengubah pimpinan Quraisy ni. Tiada salah bagimu. Tetapi untuk orang yang mungkinkah dia akan memperoleh manfaat yang besar hasil daripada pengajaran yang kau berikan kepada dia, yang buta ni kan. Jadi Tuhan menegur dia sebabkan dia berpaling ya. Dan Nabi ni sebagai seorang yang maksum terpelihara daripada perkara yang keji, sebenarnya adalah menunjukkan sifat manusiawi beliau. Ini bukannya sesuatu benda dosa, kejahatan yang dia rancang. Ini adalah sifat manusiawi beliau, baginda. Yakni dia rasa confused, keliru antara dua kan. Jadi dia ke arah mereka yang lebih nampak kepimpinan itu. Tetapi Allah tegur dia. Dan bagaimana respons Nabi? Respons Nabi selepas pada tu, dia berulang kali akan pergi ke Abdullah Ibn Maktum ni dan bertanya, apa lagi yang kau nak belajar? Apa yang lagi yang kau tak tahu? Aku akan ajarkan engkau. Ganti balik kan kepada Abdullah Ibn Maktum yang buta penglihatan ini. Ini menunjukkan bahawa Nabi pun ada khilafnya. Begitu juga kita, dan kita bersangka baik terhadap Allah, dan Allah akan menerima perkara-perkara yang manusiawi pada kita ya. Jadi again, untuk kita berupaya untuk nak muhasabah balik tentang apa yang kita salah kita lakukan, perlukan kita untuk keep in touch kan dengan diri kita. Apa yang kita rasa, apa yang kita buat kan, dia perlu kita untuk conscious, sedar, peka dengan hati kita, dalaman kita kan. Dan itu yang Nabi lakukan ya. Yang mana ada satu lagi, dia kata masa Jibril turunkan wahyu, dia kata aku tak tahu membaca. 3 kali dia kata aku tak tahu membaca ni, aku tak tahu membaca. Ini Nabi, dia in touch dengan vulnerability dia. Dia humble sangat. Aku tak tahu, maka aku tak tahu. Jangan nampak macam kau tahu kan. Jadi begitu juga kita in touch dengan benda yang kita tak tahu, kita cakap kita tak tahu, perlu rujuk kepada mereka yang tahu. Jadi Jibril kata tak apa, aku akan ajarkan. Dan Nabi sampai ke hujung sebenarnya memang tak pandai membaca pun, dan dia sangat humble and say it out loud that I don't know, saya tidak tahu, and it's definitely okay. Kadang-kadang kita lecturer kan, cikgu kan, nak cakap tak tahu tu, maybe you can find it out later, tomorrow better find it out. Padahal kau tak tahu. Padahal kau tak tahu, cakap lah, I'm sorry, I don't know about this, it's not my field ke, I'll get back to you kan. Kita pusing balik, you better know about this. Pandai pusing kan ya. Jadi apa tadi poinnya? Poinnya adalah perasaan kita ni sukar kan nak cakap bila mana dia datang seperti ombak kan, marah tu kan, marah tu kan, bila orang cakap benda tak baik dengan kita, orang buat benda tak baik dengan kita, pernah tak rasa ombak yang sangat besar? Okey, perasaan kita macam ombak. Kalau kita duduk kat pesisiran pantai, kita nampak ombak yang datang, ada kala ombak kecil, ada kala sederhana, dan ada kala ombak yang besar kan. Perasan tak ombak-ombak ini bila dia datang, dia kind of like slow and dia macam steady. Dia macam stay sekejap. Dia stay sekejap sebelum dia turun balik dan pergi kan. Sebenarnya emosi kita macam tu. Yakni dia kadang-kadang datang dengan besar kan, tapi dia bila dia berhenti tu bermakna kita boleh pause sebelum kita beri respons. Kita emotion kita tak dapat nak kontrol kan. Marah kita, sedih kita, benci kita, sakit hati kita, susah nak kontrol. Dia datang manusiawi. Tapi kalau kita upayakan untuk pause macam ombak tu tadi, maka kita boleh kawal respons kita terhadap emosi tu. Kalau kita
kita bagi respon, dia akan jadi marah, cakap benda tak sepatutnya, keluar perkataan-perkataan, kan? Sebab kita tak pause dan menerima apa yang kita rasa dan melihat keadaan. Kenapa aku rasa macam ni? Are there any factors that could have contributed to what I am feeling? Ya? Bukan saja budak-budak lelaki tu je yang buatkan saya rasa ugly, tapi saya pun pada ketika itu rasa nak adapt tu susah. Sebab saya solat, saya perlu sembunyi untuk solat, saya rasa makanan saya lain, culture pun dah berbeza, language pun dah berbeza, faith pun dah berbeza. Bukan saja budak lelaki tu je yang buat. Nak katanya there are several factors contributing to what we are feeling, not just that boy tarik tu yang buatkan saya rasa teruk, kan? Saya rasa teruk sebab saya pun mengalami kesukaran untuk adaptasi di situ, ya? Jadi di sini apa yang saya nak kata adalah, when you do feel a wave of emotion, pause and reflect through what you are feeling. Validate yourself. Ada masa kita ada kawan, ada masa kita seorang. Jadi bila kita kena duduk dalam kereta dan menangis, pergilah duduk dalam kereta dan menangis. Bila kita perlu pergi ke pantai dan lihat alam, pergilah. Sebab ada masa memang kita perlu berseorangan, kan? Betul tak, Ami? Ada masa berseorangan? Mother yang PJJ jauh dengan 4 orang anak. Ada masa kita perlu berseorangan untuk kita merasai perasaan yang kita rasa. Otherwise kita sibuk dengan keliling dan kita tak sempat nak rasa. Cuma dia datang balik dan pergi, cari orang tengah dan sebagainya, ya? Dan itu membuatkan kita lebih rasional. Jadi tajuk kita ni adalah triumph within us, kejayaan dalam diri kita bila kita mampu menangani emosi kita. Kita sebenarnya berjaya. Bagaimana kita memberi naratif terhadap kisah hidup kita, bagaimana kita terima vulnerability kita, dan bagaimana kita enjoy the accomplishment that we made from moment to moment. Jangan tunggu accomplishment yang besar-besar, dapat PhD ke, dapat award macam dapat accomplishment tu boleh datang, tapi tak semestinya datang sedeguk ataupun tak datang pada kita. Dan kadang-kadang buatkan kita rasa bila nak dapat award tu kan, lama sangat tunggu kan, banyak tahun kan, 5 tahun tunggu nak dapat award tu. It doesn't come like that. But only you know that the little accomplishment that you made from moment to moment is very hard. Only you know and can validate that. Betul tak? Hey, nak bangun tidur pun susah lah kan. Klien kan saya kata kan, bangun tidur pun susah doktor. Apa lagi nak solat, nak mandi, nak cakap dengan orang doktor. Nak bangun pun saya susah doktor. Saya dah tidur cukup dah, saya tak lambat. Every time dia bangun dan kemaskan katil kita, that is a very big accomplishment for you. Do validate yourself. Jadi validate your moment to moment accomplishment, sebab itu akan membuatkan kita lebih rasa macam I'm not that bad, I wasn't that bad, that was very hard but I made it, very good, very good. Pat on your shoulder, an ice cream for you, a waffle for you. Kopi saya mana? Kopi saya ni. Tiba-tiba sedap pula orang ni, nak habis dah makan. Jadi kita perlulah reward yang macam tu, self reward. Orang tak pergi cakap dengan kita, "Oi baguslah." Orang pergilah kadang-kadang 5 tahun sekali, "Baguslah Imi dapat award, baguslah Syuk dapat award." Orang pergi, tapi kita tak boleh tunggu. Saya pernah tanya orang berjaya, Datin Cik Asmah, saya suka dengan dia. Saya tanya dia bagaimana dia sampai kejayaan, macam mana dia boleh sampai tinggi sangat macam ni, pegawai kerajaan, macam-macam lah yang dia dapat, dia accomplish dalam life. So dia cakap macam ni kat saya, masa tu saya muda lagi, baru lepas universiti. Dia kata, "Nazira, just do the best that you can every day. Every day, whatever is in your capacity. You tengah jadi housewife, you tengah jaga anak, you tengah jaga cucu, you tengah, just do the best that you can. People will see your accomplishment and will it's from others yang nampak accomplishment tu, dan kalau tak others pun Allah yang nampak. Bukannya kita yang kejar benda tu, bukannya kita yang nak buat tu, nak dapat benda award tu,
Tetapi kita buat the best dia, satu hari nanti insya-Allah ada ya reward yang Allah akan bagi. Ataupun orang lain yang kata, okay, this is the person ni, dia work very hard. Sebab kan sebenarnya kita buat the best that we can every day. Tapi bukan kita buat sebab untuk dapat reward tu. Kita buat sebab kita memang nak bekerja dengan ikhlas kan. Jadi dia kata, do the best that you can every day, and other people will see you as very good. You don't find it, you don't search for it. People will see it within you when you work hard every day. So itulah apa yang saya nak bawa. Untuk nak work hard tu perlukan kita untuk keep in touch kan. Ada masa kita penat, ada masa kita serabut kan, dengan kan, dengan kehidupan yang sangat menyerabutkan kan. Kehidupan ni siang ni menyerabutkan. Sebab tu Allah buat malam kan, untuk kita boleh tidur dan rehat. Alhamdulillah, ada malam boleh healing, kedai kopi kan. Jadi ini adalah nikmat yang Allah bagi ya. Jadi akhir, inna ma'al usri yusra fa inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya bersama kesulitan ada kesenangan. Dan ya, bersama kesulitan ada kesenangan. 2 kali Allah sebut. Bila kita susah, kita sulit, kita nampak yang susah je, tak nampak dah benda, tak ada, nothing comes in positive, everything is bad. Tapi sebenarnya kalau kita betul-betul boleh duduk tengok diri kita dalam helicopter view, kita ada rumah, kita masih ada duit, kita boleh makan, negara kita tak ada war kan, kita ada keluarga, masih banyak nikmat yang Allah bagi. Kita ada iman, Masya Allah, kita ada organ yang boleh bergerak. Who are you, who am I to feel that I'm a victim? If you are the victim all the time, then you will be victimized all your life. Kita rasa orang buatkan kita, orang tak fair dekat kita, buatkan kita, maka kita tak drive hidup kita. Kita jadi passenger je. Now you have to go back to the driver's seat and you drive your life. Not let other people victimize you. Dia dah happy, dah pun tak ingat ke you kalau you pergi pun siapa. Dia dah tak ingat dah bos kita ke apa benda yang buat tak baik kat kita. Kita yang buatkan diri kita ni jadi victim. Sebab kita duk rasa macam dia tak ada dekat kita, ni memang orang jahat lah buat macam ni kan. Tapi tak selamanya kita akan cari orang sentiasa buat kat kita. Tak semua orang baik, tak semua orang suka kita. Baik macam mana pun Nabi baik sangat, banyak orang tak suka kan dia. Kan? Tak semua akan suka. Kita tak boleh ubah pun fikiran orang. So kita drive life kita and stop feeling that you are a victim and just sitting at the back of your life. You drive it, and that needs you to be in touch with your vulnerabilities. Okay? Cik MC kita kerana berkongsi, Dr. Jailani, kaunselor kita dan juga Dr. Aida tadi berkongsi kan. Masing-masing ada pengalaman masing-masing yang bermanfaat untuk kita semua kan. Kata-kata perangsang dan sebagainya. Terima kasih. Saya rasa humble to have you both. Masya Allah. Orang-orang yang saya hormati dalam jemaah NGO yang saya juga masuk. Baik, tentang Dr. Aida tadi, Dr. Aida dah pernah cerita juga kan sebelum ni pada saya, yang saya pelik kenapa saya tak depressed kan. Saya nak kata bahawa setiap orang daripada kita ni semuanya unik kan, unik. Dia tidak sama formula yang Allah telah tetapkan pada setiap orang. Ada orang yang dalam keluarga yang sama, mak dia ada masalah depression ke apa, tapi anak dia ada yang okey, ada yang depressed kan. Kenapa begitu? Sebab lain-lain, genetik, makeup, juga bagaimana dia cope, psikologi dia, personality dia kan. Pada saya mungkin juga Wallahualam, cara dan values, your values mungkin lebih besar lagi daripada your problems. Values, maksud saya priorities in life yang Dr. Aida ada. Saya nampak Dr. Aida ni seorang yang sangat-sangat kuat bekerja. Sangat kuat bekerja dan passionate sangat dengan kerja dia. Kalau dia cakap, kalau dia buat satu lepas satu, dia akan selesaikan dan dia akan pastikan, dia akan bagi tahu apa pandangan dia untuk memperbaiki keadaan. Jadi itu menunjuk bila dia macam tu, dia opinionated, maka tanggungjawabnya banyak orang nak bagi kat dia. Sebab nampaknya seperti seorang yang banyak opinion dan banyak idea ya. Jadi bila dia sibuk dan dia pun value work tu penting untuk dia, benda-benda yang mengganggu dia ni tak mengganggu dia sangat.
sebab dia mampu untuk distract diri dia dengan matlamat yang lebih besar. Jadi tapi apa yang saya nak kata, bukannya mereka yang kita kata depressed, anxious tu tidak ada matlamat yang lebih besar, bukan. Tapi saya nak katakan kadang-kadang kita pun ada matlamat yang lain dalam hidup kita. Ada setengahnya matlamatnya keluarga. Tiba-tiba ahli keluarga kita pula yang pergi, kan ada matlamatnya adalah untuk dapatkan duit, tiba-tiba dia jatuh bankrupt. Jadi dia punya sakit tu dalam sebab matlamatnya berbeza. Jadi tengok matlamat kita. Ada orang matlamat dia untuk belajar, sentiasa nak cari ilmu, sentiasa nak ilmu, kan, cari. Jadi itu benda yang walaupun sampai ke tua dia akan mencari. Contohnya kan, saya rasa Dr. Jailani antara suka belajar, sanggup datang dekat event yang saya orang kecil je kan cakap datang. Jadi ada orang nak dapat redha Allah, ada orang dia macam value dia yang combine kan, a few. Ada orang yang nak tadi saya katalah macam nak leisure, ada duit je holiday je kan, duit sikit holiday je kan, mungkin nampak macam kaya padahal dia meminjam kot. tak. Tapi ada orang value dia berbeza-beza. Jadi mungkin bila value tu adalah bekerja ataupun memberi manfaat, wallahu alam, maka dia yang drive kita walaupun ada obstacles in the way. On the other hand, there's one thing that is also present, but I'm not sure if this is in you, tapi saya dah terlalu lama kot grief ni, jadi mungkin tak, adalah prolonged delayed grief. Kehibaan yang delay, lama, yang tak terkeluar, yang tak terluah. Ada juga yang begitu, kadang-kadang nampak okey pada luar, tapi ada masa dia yang lama lepas dah pergi, dia akan sedih sangat-sangat ataupun marah sangat-sangat ataupun disappointed. Wallahu alam, ada orang yang tak ada pun, grief dia minor dan sikit dan subtle. Ada orang yang dia tak nampak pada ketika tu, nampak kuat, tapi datang kemudian. Kehibaan dia tu datang bila ada trigger, ada benda yang mencetuskan kehibaan itu, kan. Jadi saya pun tak tahu nak cakap, saya nampak dia seorang yang sangat driven lah. Itu saya nampak lah, driven. Jadi mungkin value dia lebih besar lah, wallahu alam lah, Dr. Ida. Alhamdulillah saya mengenali beliau. Bila kita ada harapan, bila kita ada hope, yang datang daripada kepercayaan kita yang utuh, itu membuatkan kita boleh nak still hang on there. Dan ilham itu, cerita tu yang dapat sampai kepada Cik adalah juga dan ilham yang Allah yang datangkan daripada Allah juga, kan. Bagaimana Cik berada di sini pun bersama-sama dengan kita dapat berkongsi kisah yang cantik ini juga sebenarnya datang daripada Allah, ilham yang Allah bagi, kan. Jadi hope tu kena betul-betul kita pertukarkan bahawa sebenarnya misi kita hidup ni satu je, untuk dapat redhaan Allah. Kita Allah redha dengan kita dan kita kembali dengan kita pun redha dengan Allah, kan, dengan apa yang Allah dah bagi, kan. So kita semua doakan semoga Cik dan semua daripada kita mendapat keberkatan, kan, sentiasa mendapat hidayah daripada Allah. Terima kasih. Waktu fikir dulu saya nak share sikit mak saya lah. Mak saya merupakan didiagnose oleh doktor dekat Hospital Besar Kuantan. Mak saya dia kena stroke, minor stroke. Dulu dia okey, tapi lepas minor stroke tu dia ada efek dekat mental health dia. Dia jadi macam dia ada anxiety lah, depression sikit kan. Waktu tu sebab waktu tu pun saya pun datang daripada program resident saja. So waktu tu dia macam dia stres, dia macam rasa apa nak buat, kan. Sebab dia kalau orang macam muda macam kita ni, depression mungkin dia punya efek dia lain. Tapi bila yang orang tua, especially kita punya mak, bila kita tengok keadaan dia yang macam bukan dia, so kita jadi sedih. Jadi macam saya nak sulung, saya lah yang jaga, tak masalah lah tu. Tapi waktu tu emosi saya pun dia jadi macam terganggu. Waktu tu saya pun rasa macam aduhai, macam mana nak buat ni, kan. Bila kita tengok mak kita, bukan dia yang dulu, ada masanya dia rasa macam tak best lah, kan. Kita tengok sendiri, kan. Lepas tu setiap kali dia jumpa psikiatrik dekat hospital Hospital Besar Kuantan tu, saya ada lah sekali dalam tu, kan. Di same time doktor tu dia cakap dengan mak saya diam dulu lah, kan, sebab nak tengok apa yang dia nak luahkan dekat doktor tu. Lepas tu saya celah-celah sikit lah. Waktu tu saya rasa macam emosi saya tu memang
agak down, tapi Alhamdulillah saya ada family besar saya yang sentiasa dengan saya waktu tu, walaupun saya ada perniagaan sendiri. So kerja tu waktu tu biasalah kedai makan kan, tak boleh nak buka apa semua kan, tapi saya ada support system yang sangat kuat daripada keliling saya. So tu membuatkan saya rasa macam emosi saya tu waktu tu memang agak menggelanggang, rasa macam apa ni, sedih, rasa kadang tu rasa macam nak marah pun ada kan, tapi saya tak adalah nak luahkan sangat, tapi bila ada orang tanya okey ke tak kan, saya okey kan waktu tu lah kan, rasa macam saya tak lepaskan habis. Tapi bila ada keluarga yang sangat memahami tu, saya rasa macam day by day Alhamdulillah saya rasa best. Saya rasa macam ada yang membantu saya, yang buat saya rasa macam okey, saya boleh lalui benda ni. Alhamdulillah mak saya pun sekarang dah, waktu mula-mula dia makan ubat, so bila tak makan ubat tu dia jadi macam tantrum lah sikit kan. Waktu tu yang saya rasa macam crucial, waktu yang sangat saya rasa macam nak marah ada, kadang saya nak lari pun ada waktu tu. Saya rasa tahun pertama waktu PKP kan tak boleh buat apa-apa, duduk dengan dia apa semua kan, tapi bila dah habis PKP apa semua, saya macam boleh je sebenarnya kita nak lalui benda-benda macam tu kan. Yang penting bagi saya, jangan seorang-seorang, jangan bersendirian. Okay, anything that you do, make sure ada orang sekeliling you yang tengok you or tanya you okey ke tak kan. Kadang kita tak nak cakap, tapi bila orang tanya tu barulah kita rasa macam nak meluahkan. Sedap tu lah bila ada program-program macam ni, saya rasa macam saya enjoy sebenarnya, sebab saya pun suka kopi. First thing, sebab dia kata dia ada kopi tu kan, kopi tu, so macam seronok lah kan. So ada pula memang berkenaan dengan mental health ni. Kalau dulu sebelum mak saya jadi macam tu, saya tak berapa nak ambil pot sangat mental health dan apa semua ni kan, kita macam tak kena kita pun tak okey ni kan. Tapi bila dah kena depan mata sendiri, especially mak kita, nak handle dia tu memerlukan kesabaran yang tinggi lah. Tapi Alhamdulillah lah, sepanjang yang terjadi tu, saya rasa saya boleh hadapi benda tu. Lepas tu sebabnya kita punya program hari ni pun mengenai emosi kan, so saya share dia tu lah. Okay,